Jadi sekaligus orang yang bersuami ia tak pehebat ni. Nah, boleh saya setuh begitu tu kerana hendak mari mo saya lah. Ia pernah kata kan, ia kata abe ammo ni. Ammo minta gi majlis zikir. Majlis khotai Qur'an tak beri, dia kata. Abang ammo tak payah ugamu sungguh, cuba tengok. Padahal majlis zikir, majlis mengaji, majlis khotai Qur'an bukan dikata berkara yang tak bila baik. Tapi pihak syarat, ia bila katanya taat kepada suami lebih lagi daripada perkara tersebut. Oleh tu salah satu menyebab jadi derhakonyo isteri keluar ia isteri kepada majlis zikir. Jadi bining tu baik daripada umuh tak ada minta izin untuk lelaki. Girmano tu tempat majlis duk berzikir. Maka dibila kata derhaka. Tengok. Banyak ketina tak berharap. Pak apa tak lagi tu baik gilain daripada majlis zikir. Ni nak ayat kata ana tu. Selama mana kita tidak mesti didiki dengan jalan syarak, begitulah kita tak pehekah hendak syarak. Bila kita tak pehekah hendak syarak, di dalam arti kita di dalam duk bercanggah dengan syarak hari-hari. Tepat seperti kata ana tu. Bila kita perempuan nak pergi tempat majlis orang berzikir, kena mendahului minta izin kepada tok laki dulu. Tok laki kita tak sah pergi, kita tak sah pergi. Setengah kan bila tok laki lari yang mucung mulut. Mula tegur tak nak pergi tu, Masya Allah. Sabit saya nak baca sangat kitab ni tu. Dia banyak keadaan kita lah ni buat duk sekor kata kena dah. Padahal tak kena dengan jalan syarak. Tengok tu nah. Kepada majlis belajar ilmu, tengok majlis mengaji tak boleh kena minta izin kepada si suami. Tapi ya kait pula. Belajar ilmu mana yang bukan fardu ain? Mana gi belajar ilmu kok yang bukan fardu ain? Fardu ain ilmu aqidah. Ilmu bab semayat atau panggil fardu, bab cuma cuci, bab cara mandi janabah dan bab cara poso. Ada pun bab zakat, kali tak menego tak fardu. Zakat kali nak menego wajib ya kena belajar. Oleh tu bila si isteri tubik daripada rumah tak minta izin kepada suami, padahal tu baik pergi mengaji, tapi mengaji bukan ilmu fardu ain. Maka dibilang kata derhaka kepada suami.